Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua? Salam sejahtera Selamat kembali ke channel Mystic Horror Untuk mendengar kisah seram Dan kisah pada malam ini Masih lagi bersambung kisah Misteri Yurizawa Tapi kali ini part yang kelima Jadi jom kita dengar Pada part yang keempat Saya berhenti sampai dekat dia bersembang dekat rumah Koyuda bersaudara dekat rumah Koyuda bersaudara itulah dia, dia orang dapat jawapan walaupun jawapan dia menambahkan lagi kekeliruan tapi at least dia orang dah dapat tahu apa punca kenapa rumah dia orang didatangi oleh makhluk ha yang berbentuk harupa jadi pada sambungan kali ini adalah di mana mereka dapat kebenaran daripada rahib Temple yang bernama Himiko Sama untuk pergi mencari grup Kentaro iaitu kena masuk hutan yang dikatakan dilarang dekat ujung kampung jadi si Himiko Sama dia dah bagi izin kepada grup Kentaro grup Kentaro lagi grup Yamazaki untuk pergi cari grup Kentaro yang hilang jadi jom kita sambung selepas diberi kebenaran oleh Himiko Sama pada mesyuarat JKKK kampung pada malam semalam keesokannya dekat rumah Koyuda grup Rosman mempersiapkan diri nak pergi cari gerut yang teruk Jadi kita ni dia bagi nasihat kepada si Rosman untuk bawa sekali peralatan hiking ataupun jaga trekking. Punya peralatan just in case lah tapi memang tak sia-sia. Koyuda ni dia rasa risau tak ada keselamatan kelima-lima anak muda tersebut dan dia orang yakin dia orang yakinkan Kau ni yang tak ada apa-apalah. Everything gonna be just fine. Bila dia orang dah siap packing apa semua dia orang pun start berjalan menuju ke hujung kampung. Sepanjang jalan tu atuk-atuk dan nenek-nenek yang tinggal dekat rumah sepanjang jalan dekat kampung Yurizawa tu Memberi kata-kata semangat Eh hey, dah rasa macam nak pergi perang lah pula Yang berlaki Rosman, Lily, Sonoko dan Yumi sampai dekat jalan yang pergi ke hutan Kelihatan ada patung-patung sami botak dengan tangan berdepa seolah-olah menyambut diorang. Angin sepoi-sepoi bahasa telah membuai tangkal-tangkal yang terlilit dekat pokok-pokok besar dan di kiri kanan laluan tersebut Tanpa berfikir panjang, kelima-lima pelajar Universiti Chiba tu terus masuk ke jalan tersebut untuk pergi ke bekah-bekah arang dekat kaki bukit. Siapa yang pernah dengar hutan dekat Jepun ataupun pernah dengarlah Aokigahara, pasti akan tahu berapa seramnya hutan-hutan dekat negara matahari Jepun tu. Rosman dan Yamazaki ni pernah berkempir dekat Aokigahara. Dia adalah antara tempat yang paling haunted di Jepun Tapi masih tak boleh nak lawan dia punya keseraman hutan dekat Yorizawa Disebabkan Aokigahara ni technically adalah kawasan pelancongan Jadi banyaklah kemudahan yang telah disediakan untuk pengunjung Berbanding dengan hutan yang diorang tengah explore sekarang Mungkin orang kampung Yorizawa sendiri pun tak pernah masuk Jadi persoalan dia sekarang adakah betul grup Kentaro ni tersat dalam hutan ha. Kemungkinan itu telah membuatkan Rosman dan Yamazaki makin risau sebab apa? Hutan dekat Yurizawa ni masuk siang-siang pun dah meremang bulu roma. Tapi malam tak tahulah macam mana. Dia orang haraplah tanggapan dia orang tu salah. Dan gerut Kentaro ni ada dekat tempat lain. Cuma bukan dalam hutan tersebut. Dia orang harap macam tu lah. Jadi segumpal benang merah telah diikat pada dahan waktu dia orang mula-mula masuk. Dan dia orang gulung sepanjang penerokaan sebagai penunjuk ke arah entrance. Terkejut dia orang apabila mendapati gumpalan sebesar dua penumbuk kini hanya tinggal separuh penumbuk saja. Rasanya tak sampai 15 minit pun dia orang masuk dalam hutan tu. Bunyi air terjun masih kedengaran dekat telinga masing-masing, seolah-olah macam mengejek dia orang. Kelima-lima discuss dan dia orang decide nak teruskan pencarian sampai gumpalan benang habis. Kemudian baru nak patah balik ke pintu masuk tadi, nak ubah game plan. Dengan yang Mazaki leading depan, dia orang masuk lebih dalam lagi ke dalam hutan untuk pergi ke air terjun. Tiba-tiba, waktu dia orang masuk dalam hutan tu, bila dia orang dengar aje air terjun tu Si Rosman ditanya soalan kepada si ketua grup dia iaitu Yamazaki uh, Are we going in circle? Yamazaki stop dan berhenti bila dengar si Rosman tanya macam tu Sebenarnya tak perlu balas si Yamazaki ni pun Semua dah tahu bahawa dia orang ni memang berpusing di tempat yang sama Yumi ni pula tugas dia pegang benang untuk menunjukkan baki benang yang tinggal. Baki benang yang tinggal yang si Yumi ni tunjuk hanya tinggal untuk lilit jari telunjuk saja. Mereka pun patahlah balik nak pergi ke pintu masuk tadi. Tapi kali ni Yumi pula di depan sambil dia tarik slow-slow benang merah tersebut. Tiga atau empat minit lah dalam jalan tu. Betul-betul sebelah dia orang. Memang ada air terjun. Setinggi tiga tingkat dengan kolam air nan biru dekat bawah dia. What the hell? Tadi tak ada pun. Padahal dia orang ikut laluan yang sama pada masuk waktu dia orang masuk tadi. Tak tahulah kenapa dia orang excited gila bila nampak air terjun. Seolah-olah macam first time nampak air terjun. Terus loncat-loncat. Yumi ikat tali dekat ganteng dan semua berlari. Serebu dekat air terjun tu. Si Rosman dengan Yamazaki dah terjun dululah Si Lily, Yumi dan Sonoko Boleh pula dia orang buat tarian tak senonoh Ataupun dia orang buat tiger show lah Tanggal baju satu-satu Sampai tinggal bra dengan panties je Sebelum terjun sama Si Yamazaki ni pula main cuak-cuak air ha, huh? Cuak-cuak Macam kita mandi sungai tu kan ha, Kita simbah simbah Dengan perempuan, perempuan tersebut Tapi si Rosman ni dia buat air sendiri je Sambil berendam Dah puas berendam dengan bersiap Nak teruskan perjalanan nak keluar daripada hutan dalam perjalanan nak keluar tu Masing-masing lah duk sonok-sonok gelak ketawa melawak Dan by the way lah Untuk pengetahuan semua Kenapa dia orang excited bila nampak air Sebenarnya sepanjang dia yang duduk dekat Rizawa ni Dia orang tak pernah mandi sekali pun Sebab rumah tu memang tak ada tempat mandi Yang ada hanya toilet dan sinki kecil je Buat basuh muka dan gosok gigi Kata Rosman dia rasa segar gila lah bila dapat money mother dekat air terjun Dan dia orang rasa best je Dia punya asyik tu dia orang lupa sebenarnya ada tujuan Dia orang nak masuk ke dalam hutan tu Iaitu nak mencari grup kentaro Tiba-tiba dalam perjalanan tu nak patah balik ke entrance tu Tiba-tiba benang tu dah putus Si Yumi ni pula dengan suara terketar dia tegur Guys be -be Benang dah putus kelang kabut dia yang cuba nak cari balik baki benang tu tapi mungkin disebabkan zigzagging dalam hutan benang tu dah putus kepada beberapa bahagian lagipun dia orang tak berani nak berpecah nak cari benang tempat takut hilang baru je nak api-api dah takut balik Sonoko ni dah mula dah rasa segar Lili dan Yumi dah mata dalam kaca kaca Yamazaki ni punya lah bengang dia menjerit sekuat hati Sampai bergema dalam satu hutan Ah, That feeling Perasaan Tahu yang dia orang ni sebenarnya dah sesat dalam hutan tersebut Dah membuatkan Rosman ni Kepala dia berpusing-pusing Jam dah pukul 4 setengah petang Hari dah makin lewat Dan amaran Himiko sama untuk keluar daripada hutan tersebut Sebelum hari gelap Terngiang-ngiang dekat telinga Jadi si Sonoko ni tiba-tiba Tanya Yurizawa ni banyak sungai kan Ha apa kata kalau kita jejak sungai dekat waterfall tu mesti akan tembus dekat salah satu sungai dekat kampung betul tak jadi rasa lega bila dia orang dengar cadangan daripada Sonoko dia orang pun terus ikut cadangan Sonoko ni dia orang dengan segera dia orang trace back laluan ke air terjun nasib baik terjumpa yamazaki sekali lagi mengetuai kumpulan dia menyusuri jeram bermula daripada arah air terjun tersebut jalan punya jalan hari dah makin gelap Rosman dan Lily cuba nak naikkan moral ahli kumpulan disebabkan dia orang ni dah mula hilang semangat dah mula berputus asa jadi si Rosman dan Lily ni berilah kata-kata sokongan tapi tak membantu pun sebab mereka sendiri pun tengah panik tiba-tiba dia orang bertembung dengan satu rantai besi yang bergantung kat depan dia orang rantai tu datangnya daripada jentera penarik kotak pengangkat arang batu yang dia orang jumpa dekat tepi-tepi sungai perkampungan Yurizawa ini adalah petanda yang bagus kata yang Bazaki. At least dia orang tahu kalau follow rantai tu memang confirm akan sampai ke kampung. Tapi masalahnya dia orang tak tahu dia punya hujung dan pangkal sebab rantai tersebut berada dalam kedudukan horizontal. Dan susahlah nak agak hujung mana daripada arah kampung dan hujung mana yang pergi ke arah lombong dekat kaki bukit. At the point of time Berpecah bukanlah satu pilihan kerana tak ada siapa lagi lah nak merisikokan kehilangan lebih ramai ahli Dan hari pun dah nak malam Rosman pun buat keluar lah kompas dia Mengikut tradisi orang Jepun Sebenarnya dia akan bina rumah menghadap matahari terbit Katakanlah rumah-rumah kat Yorizawa ni dibina dengan depan dia menghadap matahari terbit Which is arah timur Maknanya lombong arang tu adalah di arah barat Iaitu arah belakang dia orang it's a far-fetched idea but it's the only solution they have right now. Kelima-lima diorang berputar ikut jarum kompas yang berpusing. Setelah mengelap pasti arah tujuan, diorang dengan segera merentasi hutan Yurizawa dengan hanya berpandukan gantai besi tersebut. Bunyi paluan loceng daripada jauh dah membuatkan diorang mula berjoging. Sebenarnya loceng ni akan diketuk tiga kali setiap ketukan ada jarak masa lebih kurang 10 minit Ok Maksud dia Dia ketuk sekali Ketong Tunggu 10 minit Baru ketuk yang kedua Ketong Dan tunggu pula 10 minit Baru leh yang ketiga Ok baik Menurut kata Koyuda bersaudara ni Paluan pertama menandakan hari dah nak gelap ha, Kena Kena balik rumah semua Ketukan kedua adalah pemberitahuan kepada semua orang hutan Bahawa penduduk Yurizawa ni dah masuk rumah dan ketukan yang ketiga adalah di mana mereka akan mula turun ke kampung Dan naik ke tokong di atas bukit ha, Kalau tadi berlari sekarang dah mula mendaki Dan tak stop mendaki Tapi Rosman ni dah rasa mereka sebenarnya tengah naik tanah tinggi Guys, stop Stop running uh, I think we are running towards the wrong end Keluhan dilepaskan dan semua uh, Terbaring kat lantai hutan Beralaskan daun-daun kering paluan kedua loceng sayup-sayup kedengaran that's it mereka dah tak sempat nak patah balik ke entrance yang Mazaki paksa semua bangun dia orang kena cari tempat untuk berlindung dan yang pasti bukan di kawasan yang terdedah macam sekarang ni tapi masalah dia sekarang ni nak pergi arah mana pun dah tak tahu setiap sudut dalam hutan tu ibarat copy paste di antara satu sama lain Sampai bertengkar si Rosman dengan Yamazaki mencari punca jalan nak mula ni. Lily pula cuba nak tenangkan kedua-dua jantan ni. Sonoko dan Yumi terduduk sampai peluk lutut. Sebaik loceng dia palu buat kali ketiga, rantai besi tu bergerak. Bunyi enjin membingitkan seluruh kawasan hutan. Kegelapan menyelubungi hutan hanya dalam beberapa saat. Kalau tadi, bolehlah lagi tengok muka masing-masing. Tapi kini dah teraba-raba sebab Visibility dah zero Kata Rosman Itu adalah situasi paling menakutkan yang dia pernah alami Sampai menggigil kepala lutut Jatuh, terduduk dan mengalami vertigo Tengok atas, tengok kiri, tengok kanan Semua gelap gelita Panik Tak payah cakap Hanya Allah saja yang tahu Suara Yamazaki, Lily, Sonoko dan Yumi Memanggil-manggil dalam tangisan Sebalik bunyi rantai besi Dan engine is the only reservation that you have to know That all of His sense are working Maksudnya Bila dia masih dengar suara Lily Sonoko memanggil-manggil Dan dia masih lagi dengar bunyi rata besi dan enjin Itu adalah petanda bahawa Dia punya The rear masih lagi berfungsi Rosman terus bangkit dan keluarkan torchlight Yang dia dapat free daripada beli bateri Dia cari kawan-kawan dia Tapi tak berani sebab takut tersuluh benda yang bukan-bukan Jadi dia suluh ke arah tanah saja Waktu dia suluh tu, ha, dia jumpalah si Lily, kemudian Sonoko dan Yumi. Dia orang berpegangan tangan dan terakhir Yamazaki tengah peluk pokok. We have to move, we have to move kata Rosman. Dan dia orang berpegangan tangan dengan Rosman di depan, Yamazaki paling ke belakang. Kelima-lima pelajar universiti ni berjalan dalam gelap. Sampai tak tahulah nak cari arah kat mana sebab terlalu gelap. Waktu dia orang berjalan tu, ada yang terjatuh. Baru nak jalan 5 meter pun dah payah. Last-last dia orang give up dan terbaring kat lantai hutan. Semua genggam tangan di antara satu sama lain. Seerat-erat yang boleh. Dia orang berdoa lah supaya tiada bala bencana yang terjadi pada malam-malam malam itu. Lolongan seperti monyet kedengaran bersahutan. Oh, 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 Setahu Rosman, hutan macam ni mana ada monyet. Kalau ada pun siang tadi mesti dah dengar lah. Kemudian diorang dengar ada bunyi seolah-olah orang, orang menyapu. Menandakan ada sesuatu yang sedang pijak daun-daun kering kat lantai hutan. Bunyi perak. Perak. Skrit. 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 Bunyi tersebut bukan satu tapi beramai. Seolah-olah macam memang orang ramai berarak kat dalam hutan. Adakah ianya geng orang hutan tersebut? Tapi si Rosman dia dah dapat rasa tubuh si Lily ni dah kaku. Genggaman dia makin kuat. Dia berharap supaya orang hutan tak sedar kewujudan dia orang dalam gelap tu. Walaupun tak nampak tapi dengar bunyi dia orang berjalan pun dah terkucil dia buat dia. Lily, Lily. Rosman dalam suara berbisik. Shut up. Balas Lily dengan suara yang sepelahan mungkin. Uh, if we were die tonight, I just want... I swear to God I'm gonna kill you If you're not going to shut up if you are managed to get out from this shadow, I'll marry you for fuck sake Rosh what the Yamazaki suruh dia yang senyap Si Rosman cakap Dia sendiri pun tak tahu kenapa dia merepek-repek Mungkin terlalu banyak perasaan on extreme level Dan definitely dia rasa macam anytime dia akan mati Itu otak dia wang kejap Lily pula jadi mangsa Semalaman tak tidur dan kepenatan melampau Telah membuatkan si Rosman ni terlena Jangan tanya bagaimana He just did Tiba-tiba Pipi dia rasa pedih Wake up, wake up Muka Lily betul-betul depan mata Rosman bangun terkejut Dan tengok hari dah terang Tapi where are uh, I don't know I just woke up and I saw you And I look around and then <laughs> Lily dah tak mampu nak teruskan kata-kata Dia terus menangis uh, Nature's call Ha, nature's call It got to be nature's call Kata Rosman sambil berfikiran positif Diorang pun laun-launkan nama Yamazaki, Sonoko dan Yumi sampai sakit tekak Yamazaki, Yamazaki Sonoko, Sonoko Yumi. Yumi. Sampai sakit tekak dia orang panggil ketiga-tiga kawan-kawan dia orang Tapi apa kejadah jauh benar dia pergi kencing tak jumpa-jumpa ha, Sekarang dia orang dah sesat, lapar, dahaga dan penat Dan plus takut ha, Setengah daripada kawan dia pun dah hilang dan mungkin cedera Rosman dah pelik dan kaku dia dah tak tahu nak buat apa jadi dia terus tenangkan Lily Don't worry Lily We still have that chain We follow it either way I don't care We think of something Once we got out I'm sure they are okay They just lost Rosman ni dia tengok kiri dan kanan Rantai besi yang tergantung Lat tali lat tali tamplum Okay sebelah kiri Rosman dan Lily berjalan lemah dalam hutan Hanya berpandukan rantai besi Yang jauh ke dalam hutan Semakin diorang masuk ke dalam hutan Mengikut rantai besi tersebut makin jauh dan mencabar perjalanan dia orang. Tumbuh-tumbuhan pula makin tebal dengan pokok-pokok gasi yang dia punya akar tu boleh membuatkan dua orang dewasa besar akar dia. Rosman dan lili. dia berhenti bila rantai besi tembus hutan di cerung bukit yang curam. Perut tiba-tiba lapar rasa dahaga dan kepenatan melampau telah melanda. Rosman dah tak ada daya dan kekuatan nak daki cerun dekat depan dia. Rush. Rush. I think we should take five lah. Take five. I can take it anymore Itu adalah kata Lily sambil terbaring ke penatan. Dan Rosman juga tugut terbaring dekat lantai hutan Lily ni dah tertidur pula dekat tepi dia Si Rosman ni dia telan seberapa banyak alio yang boleh Tekak dia memang kering kontang Kelopak mata terasa berat Jadi dia kelip-kelipkan mata untuk tahan diri daripada tertidur Tapi tubuh dia terlalu lesu Dengan sehabis sejebis tenaga yang tinggal Dia capai tangan si Lily dan dia pegang tangan Lily dengan erat tak kira apa yang berlaku dia takkan lepaskan Lily never ever let her go never ever never tiba-tiba Rosman tidur dan dia tersedar balik dengan objek berwarna perang depan mata rupanya time dia terlelap daun-daun kering berguguran dah kambuh seluruh tubuh badan dia si Lily ni pula lagi teruk terbenam terus ke dalam ribunan daun kering gila berapa lama dia terlelap Tangan dia yang masih erat pegang lili dah naik kebas dengan sebelah tangan Rosman struggle nak berdiri disebabkan tangan sebelah lagi masih kebas-kebas. Vertigo. Kepala si Rosman dia berpusing teguk dan dia terdesak nak perlukan air. Si Rosman kejutkan lili. Tapi gadis tu cuma mengerang. I don't know Ros. I'm too tired dah. Sewaktu dia pegang kepala lili memang rasa bahang dekat dahi. Ah, ha, dia dah demam. Si Rosman terus papa si Lily ni bangun. Lily terus muntah air dan terjelepuk jatuh ke tanah. Ha, sekarang ni dia orang dah tak sempat nak daki bukit. Jadi terus si Rosman terus papa Lily keliling cerun tersebut. Mesti ada opening somewhere. Sewaktu si Rosman ni papa Lily sampai keliling cerun tersebut. Dia orang dengar ada suara orang menyembang. Sayut-sayut je Tapi terdengar jelas Dia punya detail sebang tu Dan seakan dia cam suara tu Si Rosman seolah-olah Disuntik adrenalin dia terus lupakan rasa penat, rasa lapar Dia terus dukung Lily dan berlari anak ke arah suara tersebut Dia orang sampai dekat sebuah tokong yang beratap merah Daripada keusangan tokong tu memang nampak dah lama ditinggalkan Suara lelaki dan perempuan berborak kedengaran di sebalik tokong Si Rosman memang kenal sangat suara si lelaki tu Jadi dia sandarkan Lily yang dah separuh sedar tu ke dinding tokong sebelum panggil Gunma? Gunma? It's me, Roshi Lau Rosman sambil lari keliling tokong tu Roshi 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 Roshi, Roshi, Roshi. Roshi. Jaretan nickname Rosman bergema ke seluruh kawasan hutan Rika sambut kedatangan Rosman dengan senyum dan tangisan Dia orang berpelukkan lebih kurang dan minta bantu Lily dekat belakang Si Rika ni berlari pergi jumpa Lily Malakala si Rosman pergi depan tokong Di mana suara gunma kedengaran Gonma ni pula duduk dekat tangga tokong dengan kaki yang berikat dengan dua batang kayu Mengalami kecederaan It looks bad Rika muncul dekat sebelah tiang memapah lili yang lemah Dan dibantu oleh Rosman untuk bagian atas some kind of small balcony lah Si Rika ni kembali dengan bekas berisi air Walaupun air dia rasa payau dan pelik Si Rosman togok air tu dalam bekas tersebut sepuas-puasnya ah, What happened? What happened, Ros? Ros, what happened? Where are Kentaro and Ketaura? Tanya Rosman kepada Gunma Gunma ni tak agak-agak nak jawab Mungkin tak tahu nak mula kat mana uh, Kita orang sesat Gunma jatuh dalam gaung And the guys pergi cari bantuan semalam Sampai sekarang tak muncul-muncul Kata Rika yang tenang sampai Sambil membantu si Lily ni binu Jadi sebenarnya ini adalah cerita daripada grup Kentaro Okey, Sebenarnya rumah guru Tentaro ni bukanlah sebelah ladang kobis yang geruk Yamazaki sangka kan. Rumah dia orang ni dekat belakang lagi perang dengan terowong. Technically memanglah sebelah rumah Yamazaki. Tapi kalau pergi ke arah utara lah. Mungkin mereka terlepas pandang masa mencari tempoh hari. Sebab kena pergi dekat terowong baru nampak rumah tersebut. Selepas gangguan malam pertama, keesokan harinya dia orang minta tukar rumah dan dia orang dapatlah ada sebuah rumah ni dekat kawasan hujung kampung. Daripada rumah tu, dia memang dengar dengan jelas bunyi air terjun. Jadi lah gatal tak pergi mandi. Jadi dia orang plan macam mana nak pujuk si Yumiko ni nak bagi pergi mandi air terjun tu. Jadi dia orang guna alasan nak cek air terjun sebagai persediaanlah tak baiki sistem pengairan untuk lebih meyakinkan dia akan cerita tentang istilah-istilah Ring supaya Yumiko tak boleh nak larang. Hari yang sepatutnya dia orang mula aktiviti instead of repairing people house. Dia ni pergi pindah masuk dan bersihkan rumah baru. semenjak Yumiko pun ada time tu, dia pun kelentong lah pasal nak check-check dekat air terjun tu. Of course Yumiko san tak bagi. Lagi mereka cuba justify lagi keras larangan Yumiko san. Sampailah tahap dia orang ugut. Kalau macam tu, Sampai hujung minggu ni je lah kita orang kat kampung ni Akhirnya Yumiko bergalah Okey, kalau aku korang nak sangat pergi air terjun tu Besok aku bawa Tapi kena awal-awal Datang sebelum breakfast Si Yumiko pun tinggalkan rumah grup Kentaro Memang seronok bila dapat tahu besok nak dapat berendam Apa yang pelik tentang Jepun dan air terjun ni pun Tak tahulah dia jadi excited Malam tu semua tidur dengan Lena Despite all the usual pelikness yang berlaku kat luar rumah Esokan dia, dia orang bangun awal Seperti yang dijanjikan, Yumiko-san dah tunggu depan rumah Dia orang ramai-ramai masuk hutan Dengan Yumiko-san sebagai guide Kata Gunma, Yumiko-san memang tak ada bercakap pada pagi tu Senyap aja. Seperti apa yang dia alami Guru Yamazaki Guru Kentaro dengar bunyi deruan air Tapi tak sampai sampai dekat air terjun dia Yumiko ni pula makin jauh, makin jauh, makin jauh ke depan Dia orang ni suruh tunggu tapi si Yumiko ni buat deg je sampailah Yumiko ni hilang daripada pandangan dia orang. Grup Kentaro ni panggil lah nama Yumiko. Yumiko Yumiko, Yumiko. Yumiko, Yumiko, Yumiko. Tapi tak ada jawapan. Memang sah lah Yumiko memang saja tinggalkan dia orang dah hutan. Kentaro cuba bawa grup dia keluar dan dia orang seperti berpusing-pusing di tempat yang sama atau tempat lain. Tapi dia orang tak dapat nak bezakan disebabkan semua arah sama saja rupa je tengah kalut cari jalan keluar ada empat ekor babi hutan keluar entah daripada mana kejar dia orang tengah lintas pukang, dia orang lari menyelamatkan diri dia orang jumpa ada satu gaung dia orang lompat ke dalam gaung tapi malang dia si Gunma ni ada kecederaan dekat kaki kiri jadinya dia orang terperangkap dalam gaung tersebut dan dikepung babi-babi hutan tu dan babi-babi hutan tu hanya renung je dia orang kata Gunma lagi mata-mata babi hutan tu merah menyala dengusan babi hutan tu pula nampak macam Ambil masa untuk terekam diorang Lepas beberapa saat Babi-babi hutan tu berlalu pergi meninggalkan diorang Semua rasa Lega Tapi masalah diorang tak settle lagi Matahari dah naik tegak atas kepala Dan perut diorang dah bunyi Kita okay, orang ni cubalah usah keadaan sekeliling Dan diorang jumpa ada sebuah tokong tinggal Perfect time untuk berteduh Ditambah pula ada perigi kat depan tokong tersebut Memang rasa air dia pelik Tapi better daripada tak ada air langsung jadi diorang pun bertukar tukarlah lah pengalaman Pasal air terjun rantai besi kat tengah hutan Pasal kehilangan yang berzaki, Sonoko dan Yumi pagi tadi It's a tough heart to heart talk Tapi diorang terlalu letih untuk embrace the mixed feeling Tiba-tiba Lepas dah habis gerut Kentaro ni explain macam mana diorang boleh hilang Tiba-tiba Rosman kata wait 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 Kalau korang start kat sini daripada pagi kemarin Jadi siapa yang kita orang jumpa kat balai raya tengah hari tu? Baik, dia orang bercerita lah pasal korida bersaudara ni. Sebenarnya ada seorang atuk nampak gerut kentara masuk hutan daripada rumah dia, Harupa and so on. Gunma dan Rika cakap obviously, obviously, itu bukan dia orang. Mengenangkan all the weird shit dia orang dah lalui Rosman tak terkejut pun. Harupa eh, kata Gunma dengan nada sinis. Rumah kau orang tak kena ke? Tak pula. Eja sedat masa ke rumah dia orang ada tanya kenapa korang iaitu gerut mazaki ambil rumah sebelah tangga pergi ke tokong. Rumah tu sebenarnya tempat persediaan mayat Untuk dibakar Dan rumah tu pula bantu Lepas tu apa korang cakap Kita orang gelak je lah Kita orang bagi tahu atuk nenek tu yang kita orang ni Tak percaya hantu setan ni Jadi mungkin sebab tu lah dia orang tak cerita dekat korang Pasal harupa masa ziarah tempoh hari Dia orang tak nak kena gelak Kau ni relax je aku beritahu pasal harupa Eh hey, that's monster It's a scary man Ya yeah, aku tahu kalau kau rumah kau tu ada seko je Ni ha Dekat area tokong yang kita orang beli ni Dah macam zoo Kata Gunma Rosman tercengang Apa maksud kau ni Gunma We'll see tonight Rosman menggeluh panjang Hah. Tak sampai seminggu Dia orang kat Yorizawa Yamazaki, Sonoko dan Yumi dah hilang Kentaro dan Kitora tak tahu kat mana Gunma pula patah kaki Lily demam Satu grup sesat dalam hutan boleh dikatakan setiap malam lah kena dengar dengan hantu gaya siapa entah dan malam ni sekali lagi nak berdepan dengan si Arupar. Terdengar kicauan sekawan burung yang sedang pulang ke sarang mendandakan langit hari nak malam. Eh, hey, Rosh, kalau korang nak buang air, better buat sekarang. Kalau dah malam, korang memang dah tak ada peluang dah. Percayalah cakap aku. Kata Gunma dengan nada serius. jadi si Rosman ni aka si Roshi ni Akulah dengan arahan si Gunma ni. Dia orang pergi cari pot nak membuang terus. Waktu nak turun daripada bukit si Rosman perasan. Tokong tersebut tak ada tangga. Bukan tangga dah ditelan zaman ke apa. Tapi memang tak ada langsung. Seolah-olah tokong tu dibina bukan untuk diziarah. Kalau syurai, Rosman fahamlah. Tapi ni tokong ni besar. Sebesar rumah single story dua bilik. Dekat kaki bukit kecil, terdapat beberapa rumah burung ataupun nampak macam rumah burung. Kiris, dia pergi usah rumah-rumah burung dan dia tengok ia bukan rumah burung tapi syarang kecil. Dia seolah-olah kotak semayang merah. Alah yang kita selalu tengok dekat depan rumah Cina tu. Ha, rupa itulah. Dalam syarang kecil tu ada clay pot. Clay pot ni macam bekas lah. Bekas yang dibuat daripada tanah liat. Dia bekas tu pula ada berisi abu. Confirm tak payah tahu abu apa tu. Of course lah abu banyak. Waktu Rosman ni tengah kencing, terdengar bunyi paluan loceng kedengaran daripada jauh. Jadi si Rosman ni bila dia dah dengar bunyi paluan loceng ni, dia naik balik ke tokong. Kawan-kawan yang lain dah standby nak tutup pintu kayu. Lepas isi bekalan air daripada perigi, si Rosman join kawan-kawan dia, dia kurung diri dalam tokong tinggal dekat tengah hutan. Tokong tu sebenarnya kosong, memang tak ada patung, tak ada kaligrafi kanji. Macam tipikal tank Jepun, pintu kayu dikunci menggunakan kayu balak yang diletak secara melintang. Mereka menyogok dalam ada satu ruangan, macam store dekat salah satu sudut dalam tokong, tokong yang ditinggalkan tu. Bunyi loceng ketiga, baru je berlalu. Angin menderu kuat seolah-olah nak ribut iaitu ribut taufan. Tiba-tiba terdengar dengusan babi hutan bersahut-sahutan dekat luar lantai tokong digegar oleh kizil-kizil hutan yang berlegar dekat sekeliling tokong daripada dengusan dia bertukar jadi lolongan bukan lolongan binatang tapi suara orang merau Daripada rekahan dinding Rosman tengok dengan jelas Apa yang kelihatan Macam ada orang Sedang tu hayang Macam orang mabuk Sambil melolong-lolong Mengelilingi tokong What the hell Rosman tak dapat nak brain Dengan apa yang tengok Aku rasalah Inilah harupa engkau tu Pintu tokong terus dihentak Berkali-kali daripada luar Sampai nak tercampak Kayu yang halang dia Rosman ni Cuba nak pergi Melindungi tokong tersebut Daripada diceroboh tapi dia tahan oleh Gunma Rosh Kau tak payah pergi Biar aja. Kita lebih selamat kat dalam ni Kalau kau pergi kat sana Lagi bahaya Keadaan di luar bertambah hirup pikuk Dengan bunyi jentera dan ratai besi Belaga bergema di seluruh hutan Kalau tadi bunyi pintu dia hentak Tapi kali ni dinding yang pula Jadi mangsa whatever creatures dekat luar sana Cara dia ketuk tu Seolah-olah nak roboh struktur kayu tu uh, Setiap malam memang korang dengar Benda macam ni lah ha, uh, Yap Tapi macam mana korang dia lah Hmm Nak buat macam mana lagi Kita orang tahan je lah Ketenangan suara gurma Dalam kegelapan sedikit sebanyak Dah membuatkan Si Rosman ni Tolerate situasi yang merinding Yang dihadapi sekarang Gunma Tok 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 to, to. Rika buka pintu Suara Kentaro dan Kitaura Kedengaran Rosman dah excited nak buka pintu Tapi ditahan oleh Gunma. Rush, no, don't go there. Those are them. Kan dia orang tu, si Gunma tarik Rosman sampai terduduk jatuh. Kentaro dan kita orang ni merayu-rayu suruh buka pintu. Rosman ni pula dah jadi tak tentu arah. Tapi dia yakin suara tu sebijik macam dia orang. Itu dia orang lah, apa kena kau ni? Percayalah cakap aku. Itu bukan Kentaro dan kita orang. Eh, kalau betul lah itu Kentaro dan kita orang, semalam lagi aku dah buka pintu tadi suara merayu suruh buka pintu tapi dah bertukar minta tolong pula tolong tolong tak sakit tak sakit ya mate kudasai ya mate kudasai ya mate kudasai Rosma dah tak boleh tahan dia melu keluar daripada Storage room Pergi ke pintu masuk tokong Rosh, kalau kau pergi buka pintu tu, kita semua akan mati. Sebelum Kentaro dan kita orang pergi, kami dah sepakat dengan password. Kalau betul-betul itu dia orang, sepatutnya dia orang akan cakap password, bukan merayu-rayu buka pintu. Ha, bila dengar penjelasan daripada Gunmar ni, si Rosman terus berhenti. Daripada berlari, dia berhenti terus. Terus dia cancel nak pergi buka pintu. Si Rosman dia beribuas setelah gelap dan kembali ke ruang stok Suara Kentaro dan Kitaura sedang bertukar-tukar menjadi suara Yamazaki pula Dan suara Yamazaki bertukar Sonoko dan juga Rika Tiba-tiba semua bunyi-bunyian termasuklah bunyi jentera dan rantai itu hilang Just like that Sunyi sepi hening Telinga ditekak ke dinding kayu nak tahu dengan lebih jelas what the hell is going on now Roshi Roshi Roshi. Roshi. Roshi Roshi Terdengar suara Gunma Lili Rika Kentaro Kitaura Yamazaki Sonoko dan Yumi Memanggil-manggil daripada luar Berulang-ulang diselang-seli dengan gelak ketawa di antara dia orang Rosman hidupkan jam Shock Lampu dia Illuminator Dan disuruh kawan-kawan Lily dah tidur Gunma tersandar sambil terbenung dengan mata tak berkelip-kelip Si Rika ni dah baring dalam posisi bayi dalam kandungan Sambil tutup telinga dan dengan tapak tangan Jadi dia offerlah bekas air kepada kawan-kawan Tapi semua tak endahkan perlawanan si Rosman Si Rosman pun tegurlah beberapa kali sebelum tidur lah rakan-rakan dekat luar tu Masih terdengar dekat luar Kejap jauh, kejap dekat, kejap depan pintu masuk Kejap dekat dinding, kejap tepi lah janji dia orang tak masuk ke dalam Rosman dah bertekad Besok dia dengan kawan-kawan yang lain Mesti keluar daripada hutan ni Whatever it takes Cahaya yang masuk daripada rekahan dinding Menandakan matahari dah tegak atas kepala Si Rosman dengan pantas Si Rosman dengan pantas Sebaik pintu tokong dia buka Dia menghela nafas lega Apabila ada udara segar masuk ke dalam hidung Ha sekarang ni apa plan kau? We need to get out Takkan nak duduk sini je Yap I agree with you Rosh bila dah dekat luar, baru nampak keadaan kaki si Gunma ni bengkak daripada kaki sampai ke pangkal betis sampai tak nampak buku lali. Keresahan dekat wajah Rosman telah membuatkan Gunma ni mengandaikan bahawa dia boleh catch up dan mobiliti dia tak separah yang disangka. Easier said than done. Nak turun daripada Bukit Tokong to almost half an hour tu pun seksa gila macam angkat washing machine turun daripada tingkat 3 ikut tangga. Rosman cuba trace baik kaki bukit last dia nampak gantai besi. Sambil memapah gunma bersama Rika, Rosman tengok daun-daun kering dekat lantai hutan dah tebal padahal tengah kemuncak sama. Si Rosman dia arah semua orang. Take five sebaik nampak gantai besi terapung depan dia orang. Disebabkan keadaan gunma, Rosman ambil keputusan nak ikut arah timur iaitu mengarah matahari terbit. Diharapkan laluan yang menuruni bukitnya akan mengurangkan beban pada kaki gunma. Tengah hari pun hutan tu masih lagi menjeramkan. Rendangan pepohon dia menapis cahaya matahari yang turun ke bawah dan ini memberi some kind of eerie atmosphere. Tambahan pula hutan tu memang tak ada bunyi cengkerik ataupun serangga. Hanya adalah sekali-sekala bunyi rimbunan daun bergegar oleh hembusan angin. Empat jam kemudian, dia orang terdengar bunyi deruan air. Si Rosman cam sangat bunyi tu mengikut bunyi tersebut si rosman navigate perjalanan dia orang pergi dekat air terjun dia tahu bunyi tersebut boleh mengeliru, mengelirukan tapi at least ada petunjuk nak keluar sekurang-kurangnya kalau jumpa waterfall tu bolehlah isi balik bekalan air yang dah makin berkurangan macam yang dijangkakan, bunyi air terjun membuatkan dia orang berjalan dalam circle. Tapi Rosman tak putus asa. Dia takkan biarkan mana nature beat him twice. He had enough with all this shit. shit. Miraculously, dia jumpa benang merah atas lantai. Dia jumpa benang merah di atas lantai hutan. Dia tarik dan benang tersebut menegang lurus ke dalam hutan. Slow-slow dia ikut benang merah. Sampailah dia sampai ke dahan di mana benang tu diikat. Lily jerit kegembiraan bila tunjuk ke arah jalan yang tak ber berturak. Kelegaan terpancar dekat wajah Gunma, Rosmai, Lily dan juga Rika. Mereka terus ikut jalan tanah mega. Rosmai macam nak nangis tengok patung-patung sami botak dekat bukit kecil dan tangka-tangka yang berlilit-lilit dekat pokok-pokok. Dan juga rumah-rumah di perkampungan Yurizawa yang berselerakkan di depan mereka saujana mata memandang. Dia pun pergilah ke rumah tumpangan grup Kentaro yang berhampiran dengan entrance hutan tersebut Bila sampai dekat sana Dia orang panggil Kentaro dan Kitaura Tak ada respon Sirika dan Gunma Bergegas ke tempat simpanan beg Dan dia orang tengok Hanya tinggal backpack saja yang ada Tapi Kentaro dan Kitaura dah hilang Well at least adalah petunjuk yang diorang selamat sampai ke Yurizawa. Mungkin Kentaro dan Kitaura tengah kelang kabut sekarang ni minta tolong orang kampung untuk menyelamatkan Gunma dan Rika atau mencari grup Yamazaki yang disangka masih ke dekat kampung. Tiba-tiba ada sekeping papan bertulis nota kepada Kentaro dan Kitaura diletakkan berhampiran pintu masuk hutan. Gunma standby dekat rumah jaga Lili yang masih demam terketak-ketak sementara Rosman dan Rika pergi ke rumah Koyuda bersaudara. Sebaik tiba si Rosman panggil Uchiko San dan Kanai San Tapi sejap Tiada jawapan Tadai ma Kata Rosman sambil buka pintu Dan slide rumah Koyuda Dalam dia kosong Seolah-olah Dua beradik Koyuda ni dah berpindah Dia siap angkut barang-barang sekali Backpack Rosman tersandar dekat tiang rumah Dia selongkar satu rumah Yang tapi dia jumpa backpack yang dia punya je. Lily punya dah tak ada. Okey, saya berhenti dekat situ pada malam ini. Nanti saya akan sambung pula pada episod yang akan datang. Terima kasih kepada anda yang menonton uh, video ni pada malam ini. Saya doakan anda semua dimurahkan rezeki. Jadi jumpa anda on next video. Jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tekan butang loceng. Thank you guys.